Proses pembersihan sisa bahan terjadual di dua lokasi yang menjadi punca pencemaran bau di Johor Bahru dijangka mengambil masa 7 hari dan siap sepenuhnya pada 22 September. Seorang jururawat yang dipercayai memberi susu kepada bayi lelaki berusia 30 hari sebelum mangsa didapati meninggal dunia di pusat jagaan berpantang direman 7 hari. Suspek wanita berusia 22 tahun itu direman hingga Selasa depan. Taylor Swift menyatakan sokongan kepada calon Presiden Demokrat Kamala Harris pada Rabu selepas debat Presiden Amerika Syarikat antara Harris dan bekas Presiden Republican Donald Trump. Dalam satu kiriman Instagram, selebriti itu menyatakan bahawa beliau akan mengundi Harris pada pilihan raya Amerika Syarikat pada 5 November yang dijangka sengit berdasarkan tinjauan semasa.